Cipoli guys. Buka. Dia kat belakang guys. Dia kat belakang guys. Ya sampai dia tahu. Woi, dia tahu guys, dia tahu guys, dia tahu guys. Dia tahu guys. Room sensor. Alamak. Ini nak buat apa ni guys? Ini nak buat apa ni guys? Aduh. Yo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So guys, pada video kali ini Pupazi dah bermain game Roblox Escape Berry Prison Run. So guys, untuk game video kali ini Pupazi telah ditangkap oleh seorang polis yang bernama Berry ya guys. Dia mencapak Pupazi di dalam penjara dia ya guys. So Pupazi nak cuba escape daripada penjara ini ya guys, dan Pupazi nak cuba mengelak daripada ditangkap sekali lagi oleh polis yang bernama Berry ni, okey. So, kalau kau nak tahu Pupazi escape daripada penjara ini macam mana ya guys, kau kena tengok video ni, okey. So guys, sebelum Pupazi mulakan video ni, apa kata kalau kau orang subscribe, like dan turn on notification untuk melihat video Pupazi lagi. Okeylah guys, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita mulakan game Roblox ini. Let's go. Okay guys, kita dah masuk dalam game ini. So kau boleh nampak ni encik polis tengah pegang kayu penjara dia, kayu untuk pukul orang dalam penjara. So Pupazi akan bermain dalam easy mode sebab hard mode dengan lava mode ke apa entah, lava mode untuk dua mode ni dah berkunci. So Pupazi main easy mode, let's go. Okay guys, kita dah masuk dalam game ni. So kita akan bermain dengan cara FPP mode eh. Okay, tak apa, let's go. Kita try. Yah, lompat. Kita naik boleh ni. Okay, let's go. Let's go. Oh, ada orang menari guys. Oh, ini rasanya top player. Okay, top player. Mungkin dia main berkali-kali kot. Tak apa. Jom, kita teruskan. Let's go. Eh, buka lah. Dia tak buka. Okay. Macam alamak. Tu FPV ni susah sikit guys. So kita try. Eh, terlompat. Apa dia ni? Haa, boleh. Haa, boleh. Nice. Untuk FPV ni susah guys. Dia susah sikit. Kalau kalau TPP boleh. So ada lagi ya? Okay, tak ada. Kat pintu. Tolong kat pintu. Oh, kita buka switch ni. Okay, okay, okay. Let's go, let's go. Ya. Okay, lepas. Ya, lepas. Yang cakap tak lepas. Ya. Lepas, lepas. Okay, nice. Okay, nice. Kita ambil. Mana? Pukul. Pukul. Ah, ambil kau. Pukul. Let's go. Yahoo! Oh, lemak. Kita jatuh dekat tempat keluar ni guys. Ada polis. Cik polis. Cik polis guys. Buka. Dia kat belakang guys. Dia kat belakang guys. Hei, dia ngambil kentut dia. Alamak eh. Kau kentut lah eh. Jatuh. Jatuh. Hei, kena tangkap guys. Tak guna betul. Try sekali lagi. Okay, let's go. Let's go. Jangan jatuh. Kalau di atas tiang ni jangan jatuh guys. Kita tak tipu guys. Ya, yeah. Okay, nice. Tak dapat tangkap. Bye bye. Wish. Bye bye. Kena ada. Jangan jatuh guys. Jangan jatuh. Sisa aku tak tipu. Jangan jatuh. Ya, yeah. Mantap. Let's go. Okay, ni senang sikit nak jalan sebab ada dua tiang tu. Okay, kita jalan. Let's go. Masuk. Okay. Ni kat mana?
Kita dah tak boleh masuk, guys. Oh, kita memang ada dalam tanda, guys. Okay, buka pintu. Pang, ambil kau. Pang, okay, buka lagi. Oi. Iyo. Fotonya tandas ni. Ada orang pekak tak cebok. Okay, dah. Let's go. Okay, dah. Let's go. Okay, tekan lagi. Sampai. Wih, lava, guys. Lava. Jatuh orang tu. Let's go. Dia lag ni, guys. Susah ni. Yeah. Okay, mantap. Yeah. Okay. First try. Sini kena first try. Tak first try, mana ke kita? Nope. Yeah. Tak apa. Ada kayu. Oh, okay. Ni depan ni. Kayu ni akan patah kalau kita lompat. Yeah. Yeah. Mantap. Ada lagi. Satu. Mantap. Let's go. Dia tajam, guys. Yeah. Punya apa tu? I don't know. Tak apa. Alamak, mati pula. Hello there. Bunyi bola besar tu, guys. Okay, nice. Dia ngelag sikit, guys. Susah sikit. Lepas. Lepas, nice. Oh my god, bola besar, guys. Okay, kita tunggu. Stay still, okay, gerak dulu. Okay, stop. Okay, nice. Okay, sampai tangga, guys. Let's go. Alamak, polis robot, guys. Jangan sampai dia tahu. Dia tahu, guys. Dia tahu, guys. Lepas, guys. Mana dah begini? Ya, banyak alamak. Dia tak boleh lalu, guys. Dia tak boleh lalu, guys. Sabar, jom. Let's go. Aku rasa kena check something ni. Huh? Okay, mana ni? Swiss. Hai. Hai. Ni response. Swiss response. Jom kita pergi atas. Hai. Okay, let's go. Cafeteria. Okay, tepi sini dulu. Wazir pun tak tahu nama ni. Air energy drink. Wacha. Oi, dia lagi, guys. Susah ni. Ya, wacha. Oh, dia lagi, guys. Ni nak kena speed run ke apa ni? Jatuh, guys. Tak guna. Okay, sini ada tempat polis mati, guys. Kena lepas. Tak guna. 6 hours later. Okay, guys. Lepas. Sudahlah. Berapa lama pasi cuba lompat nak. Akhirnya lepas juga. Let's go. Naik tangga. Okay, storage room. Visitor phone center ni tempat telefon ni. Kad. Perlukan kad ke? Respawn Ni lagi mana ni? Mana dia, guys? Drop. Kita akan respawn. Ni respawn ni. Ni. Okay. Let's go. Okay. Kat atas ni. Sekejap. Okay, nice. Let's go. Okay. Kipas, guys. Kipas. Gerak. Laju. Jangan jatuh. Wazir tak main-main. Jangan jatuh. Okay, nice. Let's go. Okay.
Let's go. Hati-hati. Pako ni kena hati-hati guys. Jangan jatuh, jangan jatuh. Ya. Alah, dia lagging guys. Dia start lagging ni tak boleh ni guys. Dia start lagging ni tak boleh. Memang pun tak boleh. Oh, naik atas guys. Patutlah. Ni kau jatuh GG guys. Okay, let's go. Tak. Okay. Slow, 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 slow. Stay still. Stay still. Jangan jatuh. Jatuh GG, jatuh. Nope. Hey, alamak. Eh, tak lepas tak. Okay, try balik. Okay, mantap. Oh, sana. Alah, jatuh pula. Rasa tak guna legging. Okay, nice. Lepas. Let's go. Uish, ni apa ni guys? Close the wave. Oh, close ni. Ah! Jatuh pula. Tak guna betul. Okay. Ya, aku try ya. Okay, nice. Oh, ada tiga. Okay, tak apa-apa. Let's go. Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ya, lepas. Mantap. Okay. Wah, aku pun dah tutup. Bruh. Okay, nice. Okay. Clear. Okay. Eh, tak boleh. Tak boleh lompat lah. Aduh, kena lagi lompat ni. Ah, bawa lepas. Cantik. Ui, mati orang ni. Dia lupa nak tutup benda tu ni. Oh, betul. Lepas. Okay, nice. Cantik. Apa guys? Mantap pak bu. Mantap pak bu. Alah, ada kipas ni lagi guys. Ni kena laju ni. Watch out, watch out. Alamak, tak melompat lah kau. Tak guna. Watch out. Alah, aduh tak guna. Ada lagi. Ada lagi guys. Jangan jatuh GG. Aduh, kena ular. Tak guna. Bruh, chill. Let's go. Lepas guys. Habis masa lama guys dengan legging dia tadi. Habis masa lama guys. Tak apa, let's go. Ini mana ni guys? Let's go. Let's go. Okay, mantap. Let's go. Ni kat mana ni guys? Ni tempat tadi. Room center. Alamak. Ni nak buat apa ni guys? Aduh. Ni nak buat apa ni? Fuzoka. Okay. Get over here. Fuzoka kan. Tembak. Guys, apa ni guys? Tak mati guys. Sakit guys. Kena pukul guys. Sakit. Aduh. Kena baling. Mati. Tak kena guys. Apa bapak dia tak kena guys. Aduh. Mati kau. Dasar tak guna.
Kau balik aku dengar apa benda tadi. Lepas tu kau pukul aku tak guna betul. Pum. Okay, simpan dulu. Okay, let's go. Let's go, let's go. Dah boleh escape kan ni? Pancing pun tak tahu ni. Pancing main gerak je. Yeehoo! Yahoo! Wee! Pum! Pak! Okay, mantap. Exit. Okay, dah boleh keluar ke? Ni ke mana ni? Yee, laser! Laser! Laser guys! Laser guys! Laser! Yee! Jangan! Aku takut ni! Okay! Lepas! Aku takut je tadi! Tak tunggu ni tu! Okay, what now? Ni atas ni dah guna. Okay, buat sini. Tengok jap. Atas ni untuk apa? Get your plan here. Oh! Oh! Ambil plan. Okay, let's go, let's go. Kita buat plan lah. Okay, mantap. Let's go. Ambil lagi. 3 hours later. Okay, mantap. Let's go. Dah boleh keluar ke? Yeah. Ui. Oh my god. What is that? Aduh. Kena tembak guys. Tak guna. Gerak lu. Sakit. Aduh. Mati tak guna. Tembak dia. Tembak dia. Cabut. Aduh. Sakit. Tak kena guys. Jangan. Asal tak mati guys. Asal tak mati guys. Mati lo. Aduh. Sakit kena peluru guys. Meletup. Matilah. Ah, mati kau. Meletup kau. Let's go. Kita naik kereta ni guys. Let's go. Okay. Go. Boom. Let's go. Escape daripada tempat ni guys. Let's go. Okay, what now? Oh, ni. Ada jalan ni. Jom. Wazir tak tahu nak pergi ke mana. Wazir follow arrow ni. Let's go. Okay guys, ada tangga guys. Let's go. Kat atas ni pun Wazir tak tahu apa benda. So, let's go. Oh, lompat lagi ke? Aduh, penat lah macam ni. Aduh, mati pula tak guna. Oh, escape guna helikopter punya. Dah escape guna kereta naik helikopter pula. Tak pula. Tak pergi kita dapat escape. Risau pula kena tembak dengan. Okay. Kita tengok je lah apa jadi guys. Okay. Mana kita pergi ni? Prison cell. Okay guys. Dah habis ke? Okay guys. Dah habis rasanya. Okay guys. Wazir dah escape daripada penjara
polis yang agak jahat ini guys. Walaupun tengok dia sebagai polis tapi tengok macam jahat je guys. Kalau ditengokkan lah. So Pupazi dapat escape dia guys. Memang mantap dia guys. Okey lah guys, itu saja video kita pada hari ini. So kau boleh nampak Pupazi cuba escape daripada penjara ini ya guys. So memang agak best game ni. So nak escape dia tu bukan pemain susah lagi. Sebab mood FPP kita ambil ya guys, Pupazi on mood FPS. So memang boleh jadi susah. Sebab kita tengok daripada mata kita kena tengok depan ya guys. So memang agak susah. Tapi boleh jadi senang kalau korang pandai main lah. Ada satu part tu kita kena kejar dengan polis ya guys. Bukan setakat polis yang biasa. Time tu kita kena kejar dengan polis yang biasa. Yang kedua tu kita kena kejar dengan polis yang jaga tempat hukuman ya guys. Siap pakai yang ada helmet macam Bali tu. Pupazi pun tak tahu dia pakai apa. So Pupazi kena kejar dengan dia. So yang ketiga ada kena kejar dengan Master Chef ya guys. Kita ada lawan dengan dia dengan yang Zuka pun benda kita pakai. So kita ada lawan dengan dia. Dan yang last tu kita lawan dengan polis pakai robot je guys. So pemain susah lagi. Siap dia kena, dia bagi tembak lagi ya guys. Dia tembak kita. So memang agak susah. Dia bagi low nyawa kita. Tapi akhirnya Pupazi dapat kalahkan dia guys. So memang mantap ya guys. So guys, kalau korang nak video Pupazi lagi, apa kata kalau korang subscribe, like dan turn on notification untuk melihat video Pupazi lagi. Okey lah guys, kita akan jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.